salam sejahtera. Kita nampak ada 4 orang sekarang ni. Selalu last week berapa meh? 2 orang je. 2 orang je. Ramai tak datang. Ramai tak datang eh. Kena reject lah. Kena reject. Dia takut. So hari ni week ke-19 dan 20 sebab kita tak midweek hari tu kita tak cover. So kita akan cover minggu ni lah. And then kalau kita nampak Syah agak regular lah. Nampak baju pun baju Man United. Tapi this week kita tak cerita pasal Man United sebab apa? Sebab Man United menang. Sebab cemerlang minggu ni kan. Tapi sebab kita jarang bercerita pasal Liverpool. So kita ada Zarif, penyokong setia Liverpool. Hari ni memang mati-mati pun Liverpool lah. Memang semua MU fans semua dia menang. Jarang ada fan Liverpool ni lah. Sebab Liverpool tak kalah, so kita tak panggil. Tapi hari ni kita just nak dia punya opinion lah, as a fan opinion kan. So mula-mula kita nak cerita pasal Leicester dengan Leicester. Tajuk dia lebih kurang macam Leicester dan Man City bagi laluan mudah untuk Liverpool lah. Kiranya kalau kita tengok Leicester kalah dengan Liverpool 4-0 betul? Lepas tu home game Leicester kalah, Leicester home yes. And then dia menang dengan West Ham. Leicester menang West Ham. Lepas tu Man City pula, Man City kalah dengan Wolves 3-2. Lepas tu menang dengan Sheffield semalam. Sheffield United tak salah. Actually result 3 point tu of course happy. Tetapi kita scope ke dalam sikit dalam permainan. Okey. Agak untuk Liverpool kita seronok bermain apabila tim lawan bermain dengan keadaan macam tu. Tetapi kita expect a better challenge because they are former champion. Okay. And this year pun dia orang yes, and they have credit to Brendan Rodgers lah. So they assemble, nak kata assemble new team pun tak juga. But I guess sometimes I think it's a quite new team sebenarnya. Kalau kau tengok Ayuze Perez, and then you tengok people like Tielemans and player Madison maybe last season dah ada got dah. Tapi some of them are quite new lah kalau kau tanya aku kan. And dia punya chemistry tu. You nampak satu team yang a very basically selalunya football team ni selalunya tim yang besar akan ada 1-2 player yang dominan dalam kelab. Tetapi Leicester ni antara Leicester Wolves adalah kelab yang kita suka tengok sebab of course lah Leicester ada Vardy, everybody talk about Vardy and before was Mahrez and everything. Tapi keadaan dah berbeza, then we expected a better challenge. Tak ada challenge lah ni untuk bukan tak ada challenge untuk kalau tak apa challenge tu tak apa. Boleh challenge tu kita macam tak hormat lah pula kena lawan kan. Tak hormat pun tak apa. Dia expect dia ni 2-1 ke 3-2. Tak juga I expect memang tak concede clean sheet. Memang tak clean sheet. Cumanya we want bukan we want lah. Oh we want a challenge, tak challenge tu. Bukan ada challenge lagi lah. Not up to par. Not to say that not up to par to Liverpool standard. I'm talking about by their own standard. Okay. They can display a better football. Unbeaten ni satu seri satu seri tu dengan siapa? Yang ni kena memetik pada komen di Facebook. Sebab saya ada 2-3 kawan baik saya yang memang penyokong setia Manchester United. Manchester United lah yang bagi 1 point tu. Okay, tapi tak apa. Dia tanya soalan macam tu sama. Dia kata, yang seri tu dengan siapa? Jawapan saya adalah tak sebab menu fan dah tak ada modal. Modal yang tu je ada. Kasih chance lah sikit. Sebab tu dia berada di tahap tu sebab dia main untuk seri. Okey, sekarang kita bercakap. Okey, tanya tiga siapa-siapa nak jawab. Ada team boleh kalahkan dia orang tak aku rasa? Invisibles. Aku tak tanya dia orang. Memang tak ada. Kau rasa tak ada? Tak ada. Memang dia orang tak nak kalah. Dia akan go invisibles season ni. This is their season. Habis lah Aslan. So. Itu lagi makanan. Makanan? Itu lagi makanan. Kita nanti. Nak tambah sikit tadi habis Arsenal. Arsenal made 40 game straight record. We are 36 already. So we are nak kejar Arsenal lah. For game. Tapi itu one season lah untuk menang title. Yes. You have to go one season. Which is pada aku korang akan break the record. So tak ada siapa boleh kalah? Siapa? Bagi aku ada tetap boleh tetap dengan pendirian aku. Kalau kau tanya untuk the whole season, aku rasa Liverpool akan kalah satu game lah at least. Tapi kalau kau tanya mana kau rasa? Kalau kau rasa 1-1 tu, kalau aku akan cakap ada Man City atau United lah. Man City atau United Kau Zari? Ada ke United tu? Ada, kita kalahkan Man City dekat Etihad. Dia saya tu tak yakin. Secara jujurnya ada can go unbeaten tak? Sebagai penyokong Liverpool, of course itu yang kita nak, unbeaten kan. Tapi berpijak di bumi yang nyata, ada dua klub yang aku rasa akan bagi ataupun kalau nak bolehkan calahkan rekod tu. Used to be, you guys are right, Manchester United dan City. I would not write them off. Tetapi kita kena tengok team yang mid table, yang English style of thing, which is again banyak corner ni. Boleh ambil tak boleh? Boleh ambil tak? Okay, sekarang kita tengok kepada team keseluruhan lah. Kita tahu yang Liverpool ni bergantung banyak kalau attack Mane, Salah, Fabinho. Basically Mane, and then sometimes you can see Henderson will pop up, and then Van Dijk. What about Alexander Arnold? Actually no, I'm just about to correct you. Kalau you tengok kita punya build up is always has been with our left or right fullback. So apa kau rasa Alexander Arnold ni one of the best in the world sekarang, Syah? Offensively aku boleh kata ya lah. Offensively defensively? Defensively ya, bukan the best lah, tapi one of the best lah. One of the best lah, man. I think aku agree dengan Syah. Sebab aku rasa lah Alexander Arnold ni dia sesuai main team yang attacking. Kalau dia kena main macam team Italy yang main defensive, dia tak akan shine. Because defensively aku rasa, tapi sebab Klopp suka main attacking, ataupun kalau dia main Man City apa, dia memang akan shine. Lepas tu gameplay Liverpool sekarang pun memang daripada atas lagi, kau dah orang dah pressure, dah tak boleh nak serang, nak tebus lah. So Firmino is actually kalau dia tak score pun actually dia punya main function is actually the first defense line is your forward. So Firmino has been doing that so good. Not Salah cannot do the job, dirty work lah. But Firmino dia buat dua-dua, dirty work and smart work. And dia tahu kalau dia tak boleh main kotor pun untuk stop the ball, he know how to direct the gameplay supaya melambatkan moving forward tu. Is this the end of orang kata okay Man City menang semalam lawan Sheffield, tak salah aku kan. But is it the end of Man City untuk kejar Liverpool? Bagi aku the end dah. Daripada last past few weeks pun dah tahulah, yang mana tahu. Redor dia semua kat bawah semua tak konsisten, tak pernah dia kalah. Cuma Liverpool je yang konsisten. So bila dia dah tinggalkan jauh, dia punya pressure pun dah kurang. Bila dah pressure, dia punya main pun lain tau. Dia dah tak kurang pressure. Sudah comfortable main. So macam biasa kalau kita tengok game tu, masalah City is always have been defensively. Ada beberapa kali kita cakap pasal Otamendi, sebelum ni pasal John Stone, Laporte injured, and then Fernandinho is not comfortable playing at the back. Basically first goal pun Henderson send off tu pun sebenarnya kau boleh nampak ada gap between defender dengan keeper. One of the reason kenapa dia orang kantoi kat belakang kan. So and then ada VAR kontroversi. So pasal mula-mula pasal penalti tu. Betul. Lepas tu yang pasal kena ambil balik penalti tu sebab ada orang masuk, player masuk, and then actually save kan the first penalty. So it was quite controversial lah kan, and then City score. Tapi kita korang sikit lah cakap pasal VAR. Ada orang cakap Liverpool VAR pool. Sebab okay, aku imbas kembali. Kita cerita sikit pasal VAR This week sahaja banyak expert ataupun pandit, ex-player semua tak puas hati dengan VAR. Sebab gol first pasal Puki punya gol masa lawan Spurs, very margin kan? And then masa lawan Liverpool semalam, siapa tu? Ada satu player, Wolf punya player kan, it was disallowed kan, disallowed. And then Man City Muset, Sheffield pun benda yang sama, like macam marginal. So dia punya argument ialah expert-expert ni semua, ex-player ni semua, dia orang punya argument ialah dia kata patut benda ni dah tak fun sebab it's not football anymore. Betul. Sebab terlampau sikit sangat. And then bagi dia orang kata stop the game tu satu hal, tapi it's just like millimeter, centimeter, it should be like clear and obvious baru kau boleh bagi offside bagi dia orang. Tapi orang macam Michael Owen dengan Gary Neville pula cakap kalau 2 cm offside lah bagi dia orang. Tapi itulah apa pandangan kau orang? First, orang cakap pasal Liverpool ni banyak mengharapkan VAR. Yang ujung tu, dia kata Liverpool menang tahun ni sebab VAR. VAR dia bawa masuk untuk Liverpool. Itu statement dia. Semalam punya game pun, kalau tengok, goal Mane score tu, kontroversi juga. Yes, correct. Okay, so pasal handball lah. Yeah, so untuk mengatakan... sorry, yang goal Mane score tu, actually dia orang marah sebab before Van Dijk, dia orang kata, dia orang argue yang Van Dijk kena handball. Handball, yes. Why, kenapa tak diselap? Tak, betul macam mana nak kata. Kalau untuk kata VR untuk assist Liverpool pun tak betul. Sebab sebab banyak lagi decision. Tapi kita ambil decision yang paling dekat, which is malamnya game. Yang kalau nak bagi Liverpool lah, dia tak boleh tengok VR lah. Eh, jalan, okay, bagi goal terus. Yelah. But they really take an effort to stop the game, review. Tapi tu memang part of the ni VAR kalau no, actually sebab referee kita masih lagi ada bidang kuasa ke ataupun budi bicara dia untuk idea dia nak pick up from VAR. Sebab yang ni yang jadi the real issue apabila pandit bincang. I thought memang setiap kali gol ataupun ada dangerous tackle untuk red card ataupun bukan offside. Bukan tak stop lipat ke dia orang decide? Yeah, because yang ni yang itu hari pandit argue. Dia kata where is the authority actually lies? Either the VAR ataupun the referee, because sometimes and most of the time you just follow what the referee says. And so nampak sebenarnya VAR yang buat decision lah. Betul. Bukan referee lah. Sebab dia orang tak boleh nak pergi ke screen kat tepi untuk tengok buat decision sendiri. That is one point lah. Screen terus keluar. No goal. Betul. Dia orang dapat kat linga. Tapi pasal yang pasal offside, okay, itu kita bercakap pasal yang pasal Van Dijk punya case or whatever lah. Pasal offside, macam mana? Kau rasa kau agree ke pasal sentimeter tak bagi sentimeter ni? Bagi aku tu offside tu kadang macam melampau jugalah. Sebab kita bercakap belakang sikit. Patut-patut hidung terlebih sikit pun tak boleh. Macam kau dengan Gary Neville ke? Ataupun kau dengan ada satu yang tak agree, Gary Lineker tak agree. Actually banyak yang tak agree sebenarnya. Yang agree Gary Neville dengan Michael Owen yang aku tahu. So, kau dengan siapa? Kau yang mana? Kau bagi aku tak agree lah. Offside terlampau. Kena clear dan obvious lah. Obvious lah. Benda kadang dah pergerakan tu kan. Macam mana kita nak bajet? Bukannya memang kita dah try bajet kan, nipple terkeluar pula. Ada hidung mancung lebih sikit. Itu macam offside. Hidung mancung pun. So saya tu strikers pun ada hidung penyek lah. As for me, aku rasa sebenarnya kau kena perhalusi benda tu. The concept is good. Bagi aku 2mm ke offside still offside. Tapi di mana? Takkan bulu hidung pun bukan offside. Tapi pada aku is kau dekat badan lah kau kena tengok. Pada aku supposedly kan, bila kau cakap kita nak quote macam Arsène Wenger pernah cakap, the legendary Arsène Wenger pernah cakap. Dan itu tu dia pernah cakap supposedly kat mana foot kau bermula. So bukannya anggota badan kau. Sebab that's the first thing, sebab kita main bola dengan benda tu kan. Betul. Jadi kau kena specify kat mana sebenarnya. Kalau hidung, ampit macam kes itu, so it's kind of funny lah. Kat badan tu tak ada pasti tangan dia. Dia offside kan. So Zarif clear and obvious juga. Ke sebenarnya kalau offside. No, we need a clear and obvious. Yes. So okay, how do you define clear and obvious? Macam tolak meter. Dia simple no. Guna kaki lah. Half a body ke dia ada kaki. And we can always have another guideline because this is a system. We just add into the system anything that beyond 2 cm or 2 mm. Right off. Betul. Simple as that. It's a system. Yelah, maknanya kena tukar lock lah sebenarnya. Tak payah tukar lock. You just tweak your system. I know you can tweak the system. But if you don't change the law. If we change the law, then VAR is already at another conversation lah. Betul. The legality of the VAR. Now we're talking about, okay, they're based on the video. Betul? Betul. Okay? Then you just tweak. Okay, if the sensor, because it's sensor. Sensory. Tapi kalau kita tengok macam tenis bila hang pukul tu pasal kena line, kena sikit lah kira masuk. Yang tu individual goal, individual game. So tak boleh, bola tak boleh. Aplikasi dia tak sama. Konsep dia is kau ada line. Yes. Kau nampak bola jatuh situ tu, okay, puas hati lah, betul lah, out is out lah, in is in lah. So maknanya VAR tu kau tak sure bila kau tengok. Sure tak sure lah kiranya kan 1 cm. Bila dia kata 2 cm apa, kita pun tak apa sure betul ke sistem cara dia justify benda tu pun kadang bila dia try to enlarge pun macam tak sure lah. Macam sendiri pun tak sure. Betul. Okay, so VAR tak bantu Liverpool lah. Tak bantu lah. Dia kata bantu. Boleh, kita boleh buat satu lagi sesi, kita collect data. Nampak serius kan? Okay, kita balik kepada Man City. Game tu Isa aku explain sikit lah Man City defensively memang tak cukup compact. At the end tu kau boleh tengok Mendy buat mistake, and then kau boleh tengok Otamendi pun masa awal-awal tu. And then memang aku rasa masalah Man City ni memang defensif lah. Actually sebab tu lah dia kena dengan United tu. Masalah yang sama jugalah. Sebab Pep jenis yang kalau kau dah lead 2-0 pun dia still nak try to attack. Pep ni dia macam, kalau kau tanya aku sekarang, dia lebih kurang macam Lampard sikit lah. Dia tapi Lampard sekarang dia dah pandai tweak sikit, especially masa lawan Spurs tu lah. Tapi after that game semalam, sebab dia game semalam pun dia ada tweak sikit. Tapi yang game lawan Southampton tu dia kantoi sikit lah. Okay, so Pep kata lepas game, dia kata dia dah tak fikir dah pasal Liverpool. Sebab orang duk tanya, so dia kejar Liverpool tak? Dia kata dia punya fokus ialah untuk kejar Leicester dulu. Betul lah, itu aku rasa itu paling realistik lah. And then kita nak cakap pasal Champions League. Dia nak fokus Champions League. Aku nak tanya Amir, tanya korang dua pula lah. So sekarang ni dah tak fokus Premier League, Champions League lah jadi fokus untuk Man City. Kau rasa? Aku rasa most probably memang Champions League lah. Tu je ada. Tu je ada. Tapi kau rasa dia orang boleh menang ke Champions League? Kalau dia orang fokus pun, kalau depends on Januari ni lah tengok. Kalau Januari ni dia boleh bawa, bring in some defensive problem, kalau boleh settlekan ataupun you guys think that the best person to come in and untuk fortify City punya defense? Untuk City, pada aku Smalling lah. Smalling pun tak nak balik MU dah. Tahu Manchester. Lupa daratan dia. Aku rasa dia jump in into Napoli lah. Kalau dia dapat Koulibaly, so dia boleh sebelah sebab benda tu. Okay, kita cakap pasal Champions League ni apa semua. Okay, mathematically memang boleh kejar Liverpool ni sebenarnya. Kalau ikut matematik lah. We only have season. Okay, sabar. Mathematically kita boleh kejar. Tapi realistically, with one game in hand, aku rasa Liverpool berapa? 13 point lah? 13 point with one game in hand. So kalau menang, 16 point. So Liverpool have to lose at least 5 games? 5 games, 15 points. Okay, 5 games. And Man City and Leicester have to win all games. Yes. Realistic ke meh? Boleh Liverpool still Liverpool pula. Ada teams still boleh, ataupun Liverpool is all over now. It's all over. Bagai Henry. It's just a matter of Henry mana ni? Henry Ford ke apa? Henry. It's just a matter of time. When? So kena bagi piala sekarang lah. Tak boleh dah bagi. Tak realistically. Aku tak nampak City dengan Leicester ada konsistensi untuk kejar. Sebab Champions League akan start. So diorang City akan struggle dengan Champions League. Satu, untuk kejar dia punya Holy Grail dia. Pep punya Holy Grail. Leicester dia mungkin akan still on the run, tapi dia akan ada hiccup sikit. Because you know the squad that is not semuanya quality. Alright. Jadi aku rasa this is the closest lah, and aku tak nampak benda tu logik. Dengan momentum Liverpool sekarang, dia belum boleh go unbeaten. Syah? Kalau dah habis ke belum ni? Sebab Amir, aku cakap dah habis title ni sebulan lepas, ingat? Sebulan lepas aku cakap ke dia, aku cakap habis dah title ni. Dia tak nak percaya. Tak, sebab aku cakap kita bagilah season. 2-3 pagi. Nampak ni? 2-3 pagi. 2-3 pagi dia WhatsApp dia kata Liverpool mesti tak dapat menang. Kita tak tidur. Dia cakap apa rahsia. Okay, macam Syah? Bagi aku tak boleh. Unless kalau macam tim yang kat bawah tengah nak kejar ni, kalau tengah macam tengah nampak dia orang punya, dia orang pun konsisten, maybe ada chance lah. Tapi ada pandit cakap kecuali tim Liverpool ni kena kidnap dengan alien. Ada pandit cakap. Dia cakap kecuali memang kena kidnap dengan alien. Memang orang kata tim dia orang yang tengah prime ah, tim yang tengah prime. Ataupun 20 player dia orang kena ada maki palu ke. So boleh lah. Okey, habis habis dah. Zadik nak bela ke? Unless kalau dia orang kalah macam team Invincible tu, kalah apa waktu tu. Terus kalah. Alah dia tiba-tiba moral down. Tapi kau nampak boleh kalah apa kita ni? Kau nampak tak benda tu boleh jadi? It might happen tapi percentage? Mesti 50% kata. Di PSG tengok bila game yang dia akan kalah. Sebab aku expect Christmas period ni dia orang kantoi tau. Because too many games. Busy games. Tapi tak, so far tak. Surprisingly. So, secara jujurnya kita of course sebagai penyokong kita akan rasa happy lah. Dia boleh jawapan selamat je maintain form ni and kita pernah tunggu lama bro. Betul. I feel you bro. Sangat lahir tu. Sebab orang kata players come and go, managers come and go. Betul. But you tak tukar kelab. You marah player, you maki player. You marah coach, you maki coach. You tak tukar kelab. Tak tukar kelab. Tapi kat Malaysia, ahli politician lompat. Itu lain. Itu bukan football club lah. Itu politik lah. Itu mungkin kita punya cameraman. Okay, so memang hang over lah. Macam aku kata tadi this morning. Tadi kami WhatsApp. Sorry, dia DM Mr. Bagi tahu dia aku duk simpan duit lah nak PMV. Nak pergi break. Betul man. Okay lah, so pembincangan yang hangat, kita ada Liverpool fan. Mungkin kalau boleh kita boleh panggil lagi lah. InsyaAllah panggil bila kalah. Panas lagi. Kita jumpa lagi.